Terima kasih Tan Sri yang dipetul. Tan Sri yang dipetul. Bagi aspek perbelanjaan pembangunan, angka yang dibentangkan telah menunjukkan tren menurun. Iaitu pada tahun 2023, kita memperuntukkan sebanyak 96.1 bilion ringgit untuk tujuan pembangunan. Namun, Jumlah ini telah menurun kepada 84 bilion pada tahun 2024 dan kini untuk anggaran tahun 2026 hanya tinggal 83 bilion ringgit. Penurunan yang berterusan ini berlaku pada saat negara kita sedang merancang dan memulakan pelaksanaan rancangan Malaysia yang ke-13. Yang mana bagi saya satu tempo yang penting untuk melonjakkan pelaburan dalam infrastruktur pendidikan, kesihatan dan peralihan hijau. Dengan anggaran hanya sekitar 83 bilion ringgit, ianya bukan saja lebih rendah kalau berbanding dengan tahun-tahun sebelum ni tetapi juga jauh lebih rendah di bawah jangkaan pasaran iaitu sekitar 85 bilion ringgit kita faham bahawa kita perlu mengurangkan defisit tapi angka ini telah menggambarkan bahawa pendekatan fiskal yang terlalu berhati-hati ataupun overly konservatif yang saya lihat ada potensi untuk mengekang pertumbuhan ekonomi jangka sederhana dalam konteks global yang masih tidak menentu negara kita sepatutnya menggunakan perbelanjaan pembangunan sebagai enjin pemulihan dan pemodenan ekonomi. Apabila kerajaan melaksanakan pelbagai langkah rasionalisasi, termasuk mengurangkan ataupun menjalankan subsidi bersasar ke atas minyak, diesel dan sebagainya. Dan pada masa yang sama, kita menaikkan kadar dan memperluaskan skop percukaian seperti SST, rakyat mengharapkan bahawa hasil tambahan ini akan diterjemahkan kepada pembangunan yang lebih konkret. Perbelanjaan pembangunan bukan sekadar angka di atas kertas, ia adalah pelaburan untuk masa depan negara. Setiap sen yang dibelanjakan akan men bagi membina jalan raya, sekolah, hospital, sistem pengetahuan dan tenaga, tenaga, hijau akan mewujudkan pekerjaan, meningkatkan produktiviti dan memulihkan keyakinan pasaran domestik. Apabila kerajaan mengurangkan peruntukan ini, kesannya akan dirasai terus oleh rakyat di lapangan. Apabila projek tertangguh, peluang pekerjaan akan berkulang dan pertumbuhan wilayah menjadi tidak seimbang. Oleh itu, saya menyeru agar kerajaan menilai semula dasar fiskal semasa dan memastikan rancangan Malaysia ke-13 dimulakan dengan semangat pelaburan yang kukuh. Jika tidak, jika kita ingin mencapai status ekonomi maju, maka perbelanjaan pembangunan mestilah dilihat sebagai pemangkin ekonomi yang elok ditambahkan tetapi bukan beban kepada fiskal negara yang perlu dikurangkan. Tansi yang dipetuh. Dalam keadaan perbelanjaan pembangunan yang semakin terhad, kerajaan perlu menilai semula keutamaan projek kesihatan. Membina hospital baru bukan sekadar membina bangunan tetapi memerlukan peralatan penyelenggaraan dan tenaga kerja yang baru yang bakal menambalkan beban fiskal untuk jangka panjang. Dalam keadaan di mana masih banyak projek-projek naik taraf dan penyelenggaraan hospital sedia ada, yang masih dan telah lama menunggu peruntukan daripada kerajaan, beban fis, beban fiskal yang timbul daripada pembinaan hospital baru menjadi sangat ketara. Sebagai contoh, tansi yang dipetuh. Hospital Moa sepatutnya memerlukan 10 buah ambulans untuk tujuan kejemasan. Namun, hanya dua yang berfungsi dengan baik dan selepas bertahun-tahun permintaan dan rayuan dan berkali-kali isu ini dibawa ke Dewan Yang Mulia ini, Alhamdulillah, Kementerian Kesihatan menambah dua lagi unit pada tahun lepas, ditambahkan dengan satu unit baru atas sumbangan pihak swasta menjadikan jumlah sekarang adalah lima buah ambulans yang beroperasi. Tetapi dia masih berkurangan lima buah mengikut keperluan sebenar. Selain itu, banyak lagi kemudahan di Hospital Muar. Masih perlu perhatian daripada pihak kementerian. Projek pembinaan bangunan pakar sebagai contoh telah diumumkan oleh Menteri Kesihatan sekitar tahun 2003. 2003 saya ulang. Iaitu lebih 20 tahun lalu. Tapi sampai sekarang belum lagi direalisasikan. Cadangan untuk membina tempat letak kereta bertingkat. Ataupun sekurang-kurangnya sistem pakil mekanikal juga tidak ada apa-apa respon positif daripada pihak kementerian. Saya mengucapkan terima kasih kepada Menteri Kesihatan yang telah melawat menjalankan lawatan kerja ke Hospital Muara pada bulan Ogos yang lalu dan dalam lawatan tersebut telah mengumumkan peruntukan sebanyak 1 juta ringgit untuk projek-projek naik taraf bagi tahun ini. Tapi terima kasih, memang terima kasih, tapi saya nak ingatkan yang berhormat menteri bahawa cadangan projek untuk tahun ini mencecah 3 juta ringgit. Itu cukup baik, sekurang-kurangnya satu per tiga daripada permintaan untuk tahun ini ditunaikan. Tapi masih lagi banyak yang tertangguh. Jadi, Tan Sri yang dipetun. Mandangkan banyak lagi hutang-hutang ataupun backlog yang masih belum diselesaikan. Saya ingin mencadangkan. Saya tahu sekiranya saya cadangkan sebegini, ramai di karangan ahli-ahli Abomad -ahli tidak bersetuju. Tetapi terpaksa saya membuat cadangkan sebegini supaya kerajaan mempertimbangkan Moratorium 2 hingga 4 tahun untuk membina hospital baru. Dan kita menumpukan fokus kita dan sumber kita kepada menaik taraf kemudahan hospital dan klinik-klinik sedia ada. Supaya setiap stand pembangunan benar-benar dirasai rakyat di lapangan. Tan Sri yang dipetul, saya menyambut baik peruntukan hampir 200 juta bagi perkhidmatan bas berhenti-henti. Berhenti-henti termasuk laluan baru dan pemberian bas di Johor Bahru bagi operasi LTS Link. Namun saya memohon penjelasan daripada pihak kerajaan, adakah ini bermakna projek ART, iaitu Automated Rapid Transit di Johor Bahru akan ditangguhkan atau disemak semula berikutan pengurangan peruntukan pembangunan. Johor Bahru adalah pusat pertumbuhan pesat di selatan Tanah Air dan memerlukan sistem pengangkutan awam yang moden dan cekap. Dalam konteks peralihan hijau, pelaburan dalam pengangkutan awam bandar bukan bukannya sesuatu beban kepada keadaan fiskal negara, tetapi langkah strategik untuk mengurangkan pelepasan karbon dan menyokong sasaran neutrality karbon 2050. Saya ingin menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini bahawa komitmen negara kita terhadap perubahan iklim. Di bawah perjanjian Paris, semua negara perlu mengemukakan Nationally Determined Contribution, NDC, setiap lima tahun. Tahun ni adalah tahun penting untuk kita menghantar NDC 3.0 bagi tempo 2031 hingga 2035 kepada Sekretariat UNFCCC. Namun, sehingga sekarang negara kita masih belum menyerahkan NDC 3.0. Sedangkan negara jiran Singapura telah berbuat sedemikian pada bulan Februari tahun ini. Kelewatan ini akan menjejaskan kredibiliti negara kita di peringkat antarabangsa. Lebih membimbangkan lagi, Malaysia masih belum menetapkan tahun kemuncak pelepasan karbon, karbon peak. Negara jiran seperti China Vietnam dan Indonesia telah pun menyatakan sasaran masing-masing. Tanpa milestone ini, sukarlah untuk kita menilai hal hala tuju sebenar peralihan tenaga dan pelabur hijau kekal tidak pasti terhadap kadar penurunan tahunan yang perlu dicapai. Saya meminta supaya kerajaan mempercepatkan penyediaan NDC 3.0 yang menetapkan Sasaran karbon peak sebelum 2035 disertai pelan penurunan sektor tenaga, pengangkutan dan industri. Dokumen ini juga perlu menjelaskan status pelaksanaan Dasar Perubahan Iklim Negara 2.0, Dasar Tenaga Negara 2022 hingga 2040. Pelan Hala Tuju Peralihan Tenaga Negara NETR dan pelan pembangunan mobiliti rendah karbon 2021 hingga 2030. Supaya dunia melihat Malaysia bukan sekadar membuat komitmen tetapi menunjukkan roadmap sebenar ke arah sifar bersih. Selain itu, kerajaan perlu segera membentangkan National Adaptation Plan, MyNAP, dan rang undang-undang perubahan iklim climate change act yang telah lama tertangguh kedua-duanya penting untuk membina daya tahan iklim dan menarik climate finance antarabangsa konsep peralihan adil atau just transition juga mesti dimasukkan ke dalam kerangka NDC 3.0 Malaysia harus memastikan undang-undang dan dasar adaptasi kita mengambil kira pelindungan pekerja sektor tenaga dan industri. Dari segi pelaburan, yang berhormat Tan Sri yang betul, Malaysia memerlukan sebanyak 1.2 hingga 1.3 triliun ringgit menjelang tahun 2050 hanya untuk sektor tenaga namun belanjawan iklim kekal di bawah 1% KDNK dan hanya 42% daripada bank tempatan komited ke arah net zero. Jurang ini perlu ditutup seberapa cepatnya mungkin melalui dasar fiskal pro peralihan, instrumen pasaran karbon dan undang-undang yang konsisten. Tansri yang dipetul, saya juga ingin menegaskan Keperluan Malaysia menyertai Tropical Forest Forever Facility, TFFF, yang akan dilancarkan di COP30 di Brazil. TFFF ialah mekanisme pembiayaan antarabangsa tanpa hutang yang tidak memerlukan kos tambahan kerajaan namun berpotensi meningkatkan kredibiliti dan kepimpinan Malaysia dalam diplomasi hijau global. Malaysia adalah antara enam negara yang negara adalah ad, Malaysia adalah antara enam negara mega diversity dunia dengan 54% liputan hutan dan sejarah panjang diplomasi hijau sejak Langkawi Declaration tahun 1989 berpotensi menjadi peneraju di serantau dalam pembayaran hutan tropika Melalui penyertaan awal TFFF, bukan sekadar penerima dasar yang digubah oleh pihak lain. Lebih penting, TFFF melengkapi inisiatif sediada seperti Reduce Emission from Deforestation and Forest Degradation, RDD, REDD Plus Finance Framework atau RFF, dan Forest Carbon Offset, FOSCO, RFF mengurus pembiayaan domestik. LEDD Plus. Manakala TFFF adalah pintu masuk dana global yang memperkukuhkan kerangka studi ada. Ini bukan pertindihan tetapi adalah sinergi strategik. Negara jiran seperti Indonesia dan Papua New Guinea sudah menyatakan minat terhadap TFFF. Maka sekiranya Malaysia menunggu dan hanya membuat keputusan selepas COP30, maka kita berisiko terlepas peluang dan menjadi antara perintis utama mekanisme ini. Oleh itu, saya mencadangkan supaya yang pertama, kerajaan membuat komitmen politik terbuka sebelum COP30, sama ada di parlimen atau di peringkat kabinet untuk menyertai TFFF. Kedua, Kementerian Sumber Asri dan Pembangunan Lestari bekerjasama dengan Malaysian Forest Fund, MFF, menyediakan readiness dokumen untuk TFFF. Dan ketiga, menyeradaskan pelaksanaan TFFF, RFF dan FCO supaya semua instrumen beroperasi secara bersepadu dan saling mengukuhkan. Penyertian awal ini akan menghantar mesej jelas bahawa Malaysia bersedia memimpin dunia tropika ke arah ekonomi hijau dan berdaya tahan sejajar dengan aspirasi rancangan RMK ke-13. Tansi yang dipetul, saya ingin menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini bahawa kerajaan akan memperkenalkan cukai karbon mulai tahun depan dengan tumpuan awal kepada sektor besi, keluli dan tenaga. Langkah ini penting. Kerana buat kali pertama Malaysia menetapkan harga terhadap pelepasan karbon. Bagi saya ia merupakan satu anjakan besar ke arah dasar iklim berasaskan pasaran. Wei masa, wei masa. Okey, ada sikit lagi. Satu saja, bukan sikit lagi, satu Satu poin lagi. Sektor besi dan keluli menyumbang kira-kira 40% pelepasan industri negara iaitu Industrial Process dan Product Use IPPU. Kadar ini menjejaskan reputasi dan kemampuan kita untuk mencapai net zero 2050. Maka cukai karbon bukan sekadar alas fiskal tetapi reformasi industri yang mendesak. Kajian IDEALS menunjukkan bahawa pada harga karbon 200 ringgit satu tan karbon dioksida menjerang tahun 2030. Keluri lendah karbon baru akan menjadi berdaya saing. Dari segi rantaian ekonomi, kenaikan kos keluri dijangkakan hanya meningkat sekitar 3 hingga 5 peratus dalam sektor pembinaan dan kurang daripada 1 peratus bagi sektor otomotif. Justru, kita tidak wajar melihat perkara ini sebagai sesuatu yang membebakan Sebaliknya dasar ini adalah untuk mereformasi dan mentransformasi industri penternakan tinggi ke tahap yang lebih hijau dan mampan. Bagaimanapun, kerajaan perlu menjelaskan kepada rakyat dan pasaran modal apakah mekanisme ini akan diselaraskan dengan dasar pasaran karbon kebangsaan dan rang undang-undang perubahan iklim negara. Bagi konteks Malaysia, saya setuju dengan pandangan ideas bahawa Sistem dagangan pelepasan karbon, ETS, adalah lebih sesuai berbanding dengan cukai karbon bagi membolehkan harga karbon ditentukan oleh pasaran dan menggarakkan pelaburan dalam tenaga hijau, hidrogen dan penyelesaian belas berasaskan alam semula jadi. Oleh itu, saya ingin bertanya kepada pihak kerajaan, bagaimanakah cukai karbon ini akan diintegrasikan dengan pasaran karbon Malaysia dan adakah ia akan membenarkan dagangan kredit antarabangsa apabila mekanisme ini dan pasaran kita matang nanti dengan pelepasan sektor keluli sekitar 15 juta tan karbon dioksida pada harga 200 satu tan kerajaan berpotensi menjana 3 bilion ringgit setahun dan untuk disalurkan semula kepada pelaburan hijau dan penyelidikan tenaga rendah karbon. Ini penting kerana mekanisme pelarasan sempadan karbon kesatuan Eropah akan berkuat kuasa sepenuhnya mulai tahun depan. Sekiranya Malaysia tidak menetapkan harga karbon sendiri, maka ekspor keluri kita akan dikenakan cukai tambahan di sempadan EU. Justru saya mencadangkan supaya kerajaan yang pertama menetapkan harga asas pada RM100 untuk satu tan karbon dioksida dan meningkat kepada RM200 secara berperingkat menjelang tahun 2030. Dua, tempo, dalam tempo masa lima tahun, membangunkan ETS sektor demi sektor bermula dengan sektor keluri. Dan ketiga, menyalurkan hasil daripada mekanisme harga karbon kepada penyelidikan tenaga hijau subsidi peralihan adil dan pelaksanaan MyNAP. Dan keempat, menyegerakan penggubalan rang undang-undang perubahan iklim negara. Pelaksana ini bukan sekadar langkah fiskal tetapi eksperimen dasar berskala nasional untuk menilai kecekapan sistem pelaporan pengauditan dan dagangan karbon. Malaysia kini mempunyai kelebihan blank slate untuk mereka bentuk pasaran karbon yang paling sesuai dengan struktur ekonominya, bukan sekadar meniru modal barat. Jika sektor keruri berjaya menjadi modal rentis, maka Malaysia bukan sahaja akan mempunyai pasaran karbon yang mantap, tetapi juga berpotensi mempunyai pasaran karbon menjadi pusat dagangan karbon serantau dan penanda aras pelaksanaan harga karbon, yang adil serta pergesan di pasaran Asian. Abi masih Abi. Itu saja. Okey, terima kasih. Ada satu lagi isu. Oh, satu yeah. lagi, satu mi. Satu mi Tan Sri. Yang ini penting. Tan Sri yang di Petun. Pembangunan Moa Furniture Hub, Moa Furniture Park di Bakri seluas 400 hektar bakal melonjak ekonomi di sekitar daerah Moa dengan pelabuhan dengan pelaburan melebihi satu bilion ringgit. Namun, bagi memastikan projek ini berjalan lancar, kemudahan infrastruktur asas perlu disiapkan lebih awal. Khususnya, sebuah balai bomba dan penyelamat grade A di Mukim Bakri. Menurut draft rancangan tempatan daerah MUA 2030, RTD 2030, Balai bomba seluas 2.3 ekal dengan sekurang-kurangnya 2 enjin bay dan kos anggaran 30 juta ringgit telah dicadangkan di lot 2266 hingga 2268 Mukim Bakri untuk dilaksanakan pada fasa 1 iaitu 2021 hingga 2025. Malangnya sehingga sekarang projek ini masih belum dimulakan. Kita maklum bahawa api adalah musuh yang utama untuk industri perabot. Satu kebakaran saja boleh memusnahkan kilang sepenuhnya dan menyebabkan kerugian 10 juta ringgit. Oleh itu, saya menggesa supaya pihak kerajaan menyegerakan pembinaan balai bomba grade A di Muar Furniture Park sebagai komponen yang penting dalam pembangunan industri di daerah ini. Selain itu, saya ingin juga menggesa kerajaan untuk memulakan projek jalan Lintis, jalan pintas, simpang sungai terap, jorak paya panjang, laluan J32 Mua, bukit ataupun lebih dikenali sebagai Bukit Pasir Bypass ke Mua Furniture Park sepanjang kira-kira 12.2 km bagi mengurangkan masalah kesesakan di kawasan bandar. Sekian, terima kasih yang tansri yang dipetua baik bye overshot tujuh minit dah eh uh, apa. Uh, kita jemput ampang terima kasih tansri yang dipetua uh, bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh